Um, sejahtera yang berbahagia Tan Sri Nur yang berbahagia Tan Sri Rahim Kambici yang berhormat Datuk Sri Takyudin yang berusaha Syed Hassan Syed Ali yang berbahagia Tan Sri, Tan Sri Yang berbahagia Datuk-Datuk Yang berhormat Yang berhormat Yang saya hormati Tuan-tuan, puan-puan hadirin sekalian. Hari ini Kita yang berkumpul Menilai Mengenang dan mungkin juga Menepati Nasib bangsa Ini bukan kali pertama dan saya yakin tidak akan menjadi kali yang terakhir perlu kita tanya diri kita sudah berapa kali kita lakukan perhimpunan sebegini dan kita masih merasakan serba kekurangan ketinggalan dan terpinggir di seping tanah yang termaktub sebagai kujuan tanah Melayu dan tanah ini yang dahulunya sebahagian daripada sebidang tanah besar bermula daripada segenting kerak di utara sehingga sehingga ke Pulauan Riau di selatan kian mengecil dan mengunjuk dan beredar dalam ditelan beredar masa oleh sejarah yang dilakar oleh penjajah dan dipaksakan ke atas kita yang tiga hari ini yang boleh kita gelar sebagai tanah air orang Melayu ialah sekeping tanah jarum kecil dan memanjang atau sebuah semenanjung yang menjadi sebahagian daripada Malaysia jika kita lakar peta tanah Melayu satu abad setengah yang lalu kita akan dapat lihat betapa tanah air orang Melayu itu terakis dan yang tinggal cumalah semenanjung ini hari ini Kepulauan Rio dan Singapura di selatan dan Patani, Yara, Naratiwat dan atau Perhiman asalnya serta juga Satun atau Pustul di utara kesemuanya bukan lagi tanah Melayu di Rio walaupun masih ramai orang Melayu namun mereka bergerak orang Indonesia Manakala di Singapura Orang Melayu sudah menjadi minoriti Dan secara langsung Singapura bukan lagi negeri Melayu Di empat negeri-negeri Melayu Yang diserah kepada Siam oleh British Majoriti penduduknya adalah orang Melayu yang beragama Islam Namun mereka orang Thai kerana itulah dasar kerakyatan dan tuntutan kebangsaan Thai. Kita boleh menyesali diri kerana kehilangan negeri-negeri tersebut tetapi kita tidak akan berupaya untuk mendapatkan mereka kembali namun begitu kehilangan mereka harus menjadi contoh dan ingatan kepada kita bahawa jika kita jika ia boleh berlaku pada masa dahulu ia boleh dan mungkin akan berlaku kepada kita dalam tempo yang tidak begitu lama dan ia akan berlaku kerana kita alpa kita lalai dan kita tidak ingat kepada sejarah tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati orang Melayu mungkin tidak sedar atau tidak kisah bahawa usaha untuk menghilangkan bangsa Melayu sebagai bangsa teras sedang berjalan pertamanya apabila negara ini digelar sebagai negara berbilang kaum dan bukan lagi negara Melayu dan bumi putera usai usai ke arah menghakis identiti Melayu sebagai bangsa teras kita mengakui dari segi kependudukan ataupun demografi Malaysia adalah sebuah negara berbilang kaum tetapi apabila konsep berbilang kaum itu dijadikan falsafah negara Maka Melayu dan Bumi Putera itu bukan lagi menjadi bangsa teras Di atas kefahaman sedemikian Maka orang Melayu didesak supaya menyatakan sama ada mereka Malay first ataupun Malaysian first atau sama ada kita Seanggap diri kita Melayu Ataupun Malaysia, Malaysia dahulu Apabila kita Katakan kita Malay first Maka kita akan dikecam sebagai resis Dan tidak bersemangat kebangsaan Pertamanya soalan sedemikian Adalah satu perhinaan kepada orang Melayu sebagai bangsa yang membuka dan meneroka negara ini keduanya Melayu dan Malaysia itu satu penyatuan Malaysia itu wujud kerana Melayu dan jika dia orang Melayu maka dia adalah rakyat Malaysia konsep Melayu sebagai bangsa teras diabadikan melalui perlembagaan menerusi perkara 153 setelah terbentuknya Malaysia maka bumi putra Sabah dan Sarawak turut dimeterai sebagai bangsa teras Malaysia secara keseluruhan dan bangsa teras itu untuk Sabah dan Sarawak perkara 153 ini adalah ingatan serta satu peruntukan untuk memastikan semua rakyat Malaysia menerima bahawa Melayu Bumi Putera itu bangsa teras dan ini diterjemahkan dengan meletakkan bahasa Melayu itu sebagai bahasa kebangsaan dan agama Islam itu agama pusuan serta raja-rajanya berbangsa Melayu. Ini dipersetujui oleh kaum-kaum lain kerana mereka mahu mengekalkan identiti mereka yang berkait dengan negara asal nenek moyang mereka sehingga ke hari ini. Ini berlaku kerana mereka juga tidak menerima konsep di mana bumi dipijak di situ langit dijun. Walaupun orang Melayu telah memperlihatkan sifat murah hati dan menerima mereka menjadi rakyat Malaysia, mereka masih ingin mengekal identiti mereka dengan negara asal mereka. Malahan mereka menubuh parti-parti politik berasaskan kaum negara asal mereka dan ini berlaku sejak sebelum merdeka lagi begitulah sikap perkawaman mereka yang mahu membeza diri mereka dari penduduk asal dan masih mahu dikaitkan dengan negara asal mereka dan bukan negara yang telah memberi mereka kerakyatan dan tempat mereka meraih kekayaan yang ber, berlipat ganda itulah tujuan link 1 apabila menonjolkan Malaysia, Malaysian-Malaysia Malaysia, maksud tersirat tersir, maksud tersirat dan tersiratnya adalah untuk mengambil alih mengambil alih kerajaan yang dipimpin oleh orang lain seperti mana dia berjaya lakukan di Singapura tidak ada mana-mana negara di dunia pihak pendatang membentuk parti politik berkait dengan negara asal mereka yang bertujuan untuk mengambil alih kerajaan dari tangan penduduk tanah air yang asal sekarang ini di celah-celah tekanan yang mahu mengakhir identiti Melayu kita pula terperangkap dengan masalah kemiskinan di celah-celah kejayaan orang Melayu yang mencapai kejayaan ekonomi kerana kemiskinan ini salah satu yang kerap orang Melayu lakukan ialah dengan menjual tanah kita sedar kadang-kadang sudah tidak ada upaya selain menjual tanah untuk menghadapi kekangan kehidupan tetapi percayalah bahawa apabila tanah sudah bukan milik kita seberapa banyak peruntukan perlembagaan yang menyatakan bahawa tanah ini adalah tanah air kita ia tidak akan membawa makna tuan-tuan dan puan ancaman terhadap kedudukan Melayu sebagai bangsa teras datang daripada pelbagai sudut dan kebanyakannya kerana kelemahan kita sendiri dari segi politik perpecahan kita perpecahan kita telah menyebabkan kita lemah dan kurang berupaya mempertahankan kedudukan kita apabila kita bercakap mengenai perpecahan kita akan melihat perpecahan parti politik semata-mata benar perpecahan parti-parti politik menyumbang kepada perpecahan tersebut tetapi kita telah lihat bagaimana kaum-kaum lain yang berpecah secara parti politik masih kekal bersatu mempertahankan kepentingan kaum mereka umpamanya isu berkaitan bahasa sekolah perniagaan dan lain-lain perpecahan mereka adalah dari segi bagaimana untuk mencapai kepentingan dan objektif mereka dan parti politik manakah yang lebih mereka yakini untuk mencapai objektif tersebut namun dari segi objektif dan kepentingan mereka mereka bersatu sebenarnya orang Melayu telah mengamalkan sikap sedemikian semasa kita menentang Melayu Union saya menyaksikan sendiri Bagaimana orang Melayu menepikan perbezaan politik kenegerian, suku kaum, darjat dan asal usulnya untuk bersatu menentang Melayu Indonesia dan mereka akhirnya berjaya menyekat usaha yang bertujuan meneruskan penjajahan ke atas tanah lain dan seterusnya memikirkan bangsa Melayu sebagai tuan punya tanah air ini hari ini hati yang memerintah Malaysia bukanlah lagi hati mereka sudah menyatakan secara terbuka bahawa mereka parti berbilang kaum benar Amnu adalah komponen di dalam kerajaan perlu diingat Amnu menyertai kerajaan setelah pilihan raya selesai dan cuma sebagai pelengkap untuk membolehkan kerajaan ditubuh buat pertama kalinya sejak kemerdeka kerajaan tidak dikerajui oleh parti Melayu dan adalah agak kurang sedih jika kita menjangkakan bahawa kerajaan yang dasarnya berbilang kaum akan meletak kepentingan Melayu sebagai dasar utama tuan-tuan dan perempuan umur saya sudah melangkau satu abad mungkin ada yang merasakan pandangan saya sudah tidak relevan terserahlah kepada penilaian masing-masing namun sebagai nyawa di kan selagi nyawa di kalung badan saya tidak akan berhenti berusaha dan berjuang untuk memastikan untuk bangsa saya agama saya dan tanah air saya tidak berpindah milik ke tangan orang lain Apalah apa saja suruh saya bersara duduk di masjid beribadat dan lupakan semua ini mana mungkin saya berdiam diri jika dulu generasi saya dan yang sebelum saya berjuang menentang layan union, pengganas komunis dan neo kolonialisme, apakah saya akan berkulit tubuh dan kemudian sahaja? tanah air saya dirampas dan bangsa saya dipinggir dan dijajah semula baru-baru ini baru-baru <tuk> ini beberapa pegawai tinggi tentera termasuk bekas panglima angkatan tentera yang telah bersara menemui saya dan menyatakan kemarahan mereka melihat bagaimana negara ini digadai kedaulatannya menerusi agreement on reciprocal trade atau boleh arti antara Malaysia dan Amerika Syarikat serta perjanjian ketenteraan juga dengan Amerika Syarikat pegawai tinggi tentera ini walaupun telah bersara tidak akan pernah luntur perjuangan mereka selagi hayat masih ada kerana mereka adalah benteng yang mempertahankan kedaulatan negara dengan nyawa dan tubuh badan mereka apakah kita yang tidak perlu menggadai nyawa untuk mempertahankan kedaulatan negara tidak sanggup bersuara dan menentang pengkhianat-pengkhianat yang sanggup menggadai negara ini demi kepentingan kedudukan mereka tuan-tuan dan puan, puan ada pengkhianat bangsa dan negara yang terus mempertahankan ART ini sedangkan rata-rata pemikir-pemikir di dalam negara termasuk yang bukan lain sedar bahawa perjanjian ini menggadaikan kedaulatan kita ada di kalangan perkhidmatan ini yang dengan bongkah menyatakan bahawa Malaysia telah menetapkan garis merah yang tidak boleh dilanggar oleh Amerika Syarikat di dalam perjanjian AN tersebut terutama berkaitan dengan kepentingan Melayu bumi kita kenyataan ini langsung tidak masuk akal sejak bila Amerika Syarikat ambil peduli kepada apa juga syarat dan garis merah yang ditetapkan oleh negara lain ketetapan oleh pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu pun orang organisasi paling tinggi di dunia dilanggar dan ada kalanya dipijak-pijak oleh Amerika Syarikat tiba-tiba Amerika akan hormati kepada syarat dan garisan merah yang ditetapkan oleh pengkhianat Malaysia selagi garisan merah dan syarat-syarat itu tidak menguntungkan Amerika mereka bukti zaman berzaman mereka tidak akan berhenti Tuan-tuan dan perempuan Saya ditutup Cuba menakutkan Rakyat berkaitan dengan ERT ini Benar Rakyat dan orang Melayu Terutamanya Perlu takut dengan Penjajahan semua Dulu kita berjaya Bertentang Melayu ini Yang cuba dipaksakan Ke atas kita Kali ini Dengan cara yang sama ART yang semacam Malay Union kedua di dipaksakan ke atas kita oleh Amerika Syarikat seperti semasa Malay Union kali pertama wujud pengkhianat bangsa yang mempertahankan British dan mahu terus kekal di jajan kali ini ART ataupun Leiuni kedua ini disokong oleh pengkhianat bangsa kita sendiri. Betul, rakyat perlu takut. Tetapi bagi saya, yang sebenarnya, yang sebenarnya lebih takut ialah pengkhianat bangsa yang kini sedar bahawa kita tahu apa yang mereka telah lakukan, yaitu bersukongkol dengan penjajah dan membuka pintu untuk mereka menjajah kita kembali. Tuan-tuan dan puan, cabaran yang kita hadapi kali ini bukan kecil dan hanya jika kita bersatu dan bersama-sama barulah kita berupaya menentang segala usaha dan ancaman untuk menyerah kedaulatan negara kepada penjajahan. Art ini tidak ada beza dengan perjanjian Melayu ini. Apabila kita serahkan kedaulatan, ia akan menghakis hak Melayu dan bumi kita mengenai kedaulatan raja-raja Melayu serta negeri-negerinya yang bergabung di dalam persekutuan. Jika ya di tahun 19 46 ketika kita di dalam serba kekurangan berjaya menentang Melayu Union semata-mata kerana kita bersatu ini bermakna hanya dengan bersatu juga kita mampu menentang ART dan juga mempertahankan kepentingan Melayu Putra sebagai bangsa teras walaupun suara saya telah diejek dan dihina sebelum ini saya tetap menyuruh kepada orang Melayu untuk kembali bersatu dan pertahankan kedudukan kita sebagai bangsa terakhir negara saya tidak minta dihormati ataupun disanjung keji kecilan dan hina lah saya saya cuma minta orang Melayu bersatu demi masa depan bangsa agama dan tanah air bagi anak-anak muda ingatlah segala pengkhianan pengkhianatan sekarang hasilnya akan ditanggung oleh mereka sekianlah terima kasih